Sekarang saya bersiaran di Kejohanan CSKK di Kuala Kangsar, di mana perlawanan akhir di antara Tampin Rising Star dan Tampin telah berjaya. Bawah 17 tahun untuk menentukan tempat ketiga dan yang keempat. Sebentar lagi antara pasukan DBS Malaysia akan bertemu dengan pasukan daripada Malaysia dan untuk menentukan semuanya. Semoga semua pasukan kita menjadi tempat yang ke semua pasukan hoki yang bermain pada hari ini adalah daripada Tampin dan berjaya menjadi melayakkan diri ke peringkat akhir pada petang ini. Mereka adalah perlawanan akhir di antara TBSS Fortius bertemu Franciscan daripada Melaka bagi penentuan Johan. Okay.